Anggaran kos kami ialah RM200. Kami akan menggunakan botol plastik yang boleh didapati di pusat kita semula ataupun kami akan membeli botol plastik tersebut. Botol yang bersesuaian untuk produk kami ialah Coca-Cola, Fanta dan Sprite. Kerana botol ni tebal, plastik dia tebal. Untuk mengurangkan kos, saya sarankan untuk cari botol plastik ini di tong kita semula yang ada di kawasan rumah.